Lagi tekan lagi. Dengar dulu kamera. Belakang-belakang. Bantahan lawangan azan di Masjid Al Ikhlasiyah sebuah pantai tarikh 14 bulan Januari 2011 oleh Satuan Penduduk Karya Masjid Al Ikhlasiyah serta Majlis Ayana-Ayana Milah Kutuan juga pekida, pembela dan ejen-ejen yang lain. Termasuk Perkasa. Satuan Penduduk Karya Masjid Al Ikhlasiyah serta Majlis Ayana-Ayana Wilayah Kutuan dan NGO Muslim Malaysia melahirkan rasa duka cita dan terhiris atas kelantangan seorang peguam berbangsa Cina bernama Ang Keng Nam yang telah menghantar memorandum bantahan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri serta Ahli Parlimen Lembah Pantai pada 20 bulan Desember 2010 yang lalu. Antara kandungan memorandum tersebut ialah bantahan serta meminta lawangan azan Masjid Al-Ikhlasiyah diperlahankan dakwaan beliau bahawa lawangan azan tersebut mengganggu ketenteraman. Beliau membuat bantahan tersebut atas nama mencabul hak asasi kemanusiaan yang kononnya lawangan tersebut mengganggu ketenteraman beliau. Bantahan beliau ini amat menghiris perasaan seluruh rakyat Islam di sekitar Masjid Al-Ikhlasiyah kerana masjid ini telah wujud lebih daripada 30 tahun. Dan sepanjang tempoh masa itu, tidak pernah kedengaran tumbahan-tumbahan sumbang seperti apa yang beliau bangkitkan. Sedangkan beliau merupakan pendatang baru di tempat ini yang cuma bermastoten di sini lebih kurang 5 tahun. Kami cuma ingin menyatakan kepada beliau bahawa azan adalah kebahagiaan sebahagian dari ibadah dan umat Islam yang telah dipraktikkan beberapa kurun yang lalu. Atas kerajaan British maupun Jepun yang pernah menjajah negara ini terdahulu pun tidak berani menyoal atau membangkitkan perkara ini. Justru itu, siapakah beliau yang berani membangkitkan isu sensitif begini? Allahu Akbar! Hidup Islam! Yang sejahnya boleh mengurut, mengiris perasaan umat Islam dan seterusnya boleh menggugat keharmonian kaum dan secara tidak langsung menafikan hasrat kerajaan mengadakan kempen Satu Malaysia ke arah perpaduan kaum. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sebagai seorang peguam, mana mungkin beliau tidak pernah membaca Perlembagaan Malaysia serta mengetahui bahawa Islam adalah agama rasmi negara ini. Dan dengan ini, beliau sepatutnya lebih arif tentang hak komuniti Islam negara ini yang terang-terang mempunyai kebebasan dalam mengamalkan ibadah agamanya. Sehubungan dengan ini, Satuan Penduduk Karya Masjid Al-Ikhlasiyah dan Majlis Ayana Wilayah Persekutuan serta badan-badan NGO seperti Perkida, Perkasa dan sebagainya, seluruh Malaysia membantah sekeras-kerasnya memorandum yang dihantar oleh Ang Keng Nam tersebut. Justru itu, kami mengesah pihak kerajaan agar mengambil tindakan-tindakan berikut sebagai pengajaran kepadanya dan orang-orang seumpamanya supaya tidak, supaya perkara sensitif begini tidak berulang lagi dan menjadi pengajaran kepada orang. Pertama, cas beliau atas hasutan. Kedua, menggunakan putaan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri kerana mengugat keharmonian kaum. Ketiga, beliau berpindah daripada kawasan ini atau bertukar kenyataan kerajaan ke negara lain yang lebih sesuai dengan cinta rasa beliau. Memohon maaf secara terbuka kepada seluruh umat Islam di negara ini, khasnya di Lembah Pantai. Sesungguhnya serangan-serangan di atas dapat membendung budaya yang kurang sihat ini dari merebak
dan menjejaskan kaum-kaum kaum yang telah dipupuk sekian lama. Dengan itu, kami bagi Persatuan Penduduk Karya Masjid Ikhlasia dan Majlis Ayahanda Ayahanda Wilayah Persatuan serta gabungan-gabungan NGO Muslim seluruh Malaysia meminta Yang Berhormat Ahli Parlimen Lemah Pantai Puan Nurul Izzah Anwar supaya menyatakan pendiriannya dalam isu ini. Dan satunya, kami menggesa pihak kerajaan mengambil tindakan serta sikap yang tegas dalam menangani perkara ini. Hidup Islam! Terima kasih.